Aliran trafik arah selatan Semenanjung masih terkawal dan tiada kesesakan. Namun trafik dijangka meningkat malam ini. Berikutan warga kota mula pulang ke kampung sempena Hari Raya Aidiladha. Jadi langsung kita bersama wartawan Mohan Chinasami di Plaza Tol Sungai Besi. Silakan Mohan. Baik, terima kasih Nolela di studio. Seperti anda sedia maklum, ketika ini saya berada di Plaza Tol Sungai Besi bagi berikan anda laporan terkini pergerakan info trafik di lokasi ini. Seperti yang anda dapat lihat di belakang saya ketika ini, iaitu laluan yang menghala ke selatan Semenanjung Malaysia dan juga laluan masuk ke Ibu Negara. Kedua-dua laluan ketika ini terkawal dan tiada laporan berhubung dengan kesesakan trafik yang berlaku di sini. Bagaimanapun, pihak Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM telah menjangkakan bahawa kesesakan trafik akan meningkat pada sekitar jam 8 malam nanti berikutan warga kota yang ingin pulang ke kampung halaman sempena cuti Hari Raya Aidiladha. Dan untuk pengetahuan anda juga, berdasarkan laporan daripada laman Twitter LLM dan juga laman Twitter Plus Malaysia Berhad telah melaporkan terdapat beberapa kemalangan yang berlaku di kawasan rumah rehat dan rawat Seremban di kawasan Bandar Ainsdale dan juga sekitar kawasan Aikroh Melaka. Jadi orang ramai yang menuju ke arah Melaka dan juga Negeri Sembilan, anda nasihatkan supaya supaya lebih berhati-hati dan sentiasa mengikuti laman Twitter Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM dan juga laman Twitter Plus untuk mendapatkan info trafik yang terkini. Dan satu perkara lagi saya ingin maklumkan kepada anda di sini adalah terdapat sedikit kesesakan yang berlaku di pintu-pintu Plaza Tol ini berikutan akibat mereka tidak mengisi nilai ataupun tambah nilai kad Tachenggo. Jadi anda perlu pastikan kad Tachenggo anda mempunyai nilai yang secukupnya supaya anda boleh sampai ke destinasi anda tanpa sebarang gangguan. Sekiranya anda tidak mempunyai nilai tambah yang secukupnya, anda mungkin tidak dapat melepasi Plaza Tol ini dan akan mengakibatkan kesesakan. Dan satu lagi perkara juga adalah berhubung dengan keadaan kenderaan anda. Pastikan kenderaan anda selamat dan juga sesuai untuk dibawa ke destinasi yang ingin anda tuju. Pastikan anda mendapat rehat yang secukupnya. Sekiranya anda rasa penat ataupun lapar, anda boleh berehat di mana-mana kawasan R&R di kawasan selatan ini. Contoh seperti R&R Negeri Sembilan, iaitu arahan Seremban. Jadi sekian saja laporan saya. Laporan yang seterusnya akan saya bawakan di berita jam 8. Sekian saja laporan saya. Kembali bersama Nolila di studio. Silakan.